cikgu. Kenapa pula cikgu yang minta maaf ya? Kalau kawan-kawan semua nak tahu, marilah dengar cerita saya. Kawan-kawan yang saya hormati, kisahnya adalah tentang seorang anak yatim namanya Amir. Ayahnya telah meninggal dunia semasa dia masih kecil lagi. Untuk menyerah kehidupan mereka, ibunya telah mengambil upah, menebas kebun dan menjual kuih. Namun, Amir tidak pernah mengeluh, malah dia turut membantu ibunya dengan menghantar surat khabar sebelum ke sekolah. Baiknya Amir tu ya kawan-kawan. Seperti biasa pada pagi itu, Amir mengayuh basikal yang laju-laju. Amir bimbang akan bertembung Cikgu Hakim, guru disiplinnya di sekolah. Seramnya, mendengar namanya sahaja sudah cukup membuatkan pelajar-pelajar kecut perut. Ingatlah ya kawan-kawan, datang lambat ke sekolah bukanlah sikap yang baik. Ketika sampai di sekolah, jam tangan Amir menunjukkan jam 8.30 pagi. Dengan langkah yang tergesa-gesa, Amir terus menuju ke kelasnya. Tiba-tiba, Amir! Nama Amir dipanggil. Panggilan itu lantas mematikan langkahnya. Degup jantung Amir bertambah kencang. Terlihat wajah Cikgu Hakim yang sangat serius. Dengan suara yang lantang, Amir dimarahi kerana datang lewat. Amir hanya membisu. Memberi alasan pada saat itu bukanlah tindakan yang bijak. Walaupun Amir pernah menjelaskan, tetapi Cikgu Hakim enggan mendengarnya. Malah dia dituduh menegakkan benang yang basah. Kawan-kawan sekalian, apakah yang berlaku selepas itu? Apalagi Amir dibawa ke bilik guru disiplin? Dia telah diberi surat amaran untuk disampaikan kepada ibunya. Amir pun menerima dengan sedih. Berat mata yang memandang, berat lagi bahu yang memikul. Amir kecewa kerana dituduh sebagai pelajar yang malas. Padahal dia bukanlah seperti apa yang disangkakan. Rakan-rakan Amir juga sering mengejeknya kerana selalu didenda atas kelewatannya sampai ke sekolah. Setelah sesi persekolahan tamat pada hari itu, Amir pun terus pulang ke rumah. Selepas selesai solat, Amir pun terus ke dapur kerana perutnya terasa terlalu lapar. Apabila dia hendak ingin menjamah makanan, dia teringat kembali peristiwa yang berlaku di sekolah tadi. Seleranya hilang. Amir pun membuat keputusan untuk ke kebun Pak Megat untuk berjumpa dengan ibunya. Amir ingin menceritakan tentang peristiwa yang berlaku di sekolahnya tadi. Ingatlah ya kawan-kawan, syurga itu di bawah telapak kaki ibu. Sebaik saja terpandang wajah ibunya, dia berasa tidak sampai hati untuk menceritakan. Malah dia turut membantu ibunya menyelesaikan kerja. Baginya, ibulah segala-galanya. Kawan-kawan yang dikasihi, pada malam itu Amir nekat menyatakan hasratnya untuk berhenti kerja, lantas menyerahkan surat yang diterima daripada Cikgu Hakim. Amir melihat wajah ibunya amat sedih. Setelah membaca surat itu, bagi ibu Amir, dia masih mampu menyara kehidupan mereka. Apa yang diharapkan oleh ibu Amir adalah dia ingin melihat anaknya
berjaya dalam pembelajaran. Kawan-kawan yang disayangi sekalian, sebagai pelajar tahun 6, Amir dapat berfikir dengan baik. Dia telah membuat keputusan untuk berhenti kerja. Dia berazam selepas ini, dia akan beredar dari rumah dengan awal ke sekolah dan belajar bersungguh-sungguh. Justeru, keesokan harinya. Pagi-pagi lagi, Amir telah sampai di kedai Pakcik Mutu, tempat dia mengambil surat khabar. Dia ingin menyatakan hasratnya untuk berhenti kerja. Selepas itu, Amir mengayuh basikalnya lebih laju dari biasa. Dia tidak ingin terlambat lagi. Dia sudah serik dengan herdikan guru disiplinnya. Apabila tiba di persimpangan jalan, tanpa melihat kiri dan kanan, Amir terus melintas. Malangnya, sebuah kereta telah mengelanggarnya. Amir tercampak ke persimpangan jalan. Lalu, Amir pingsan. Orang yang melanggar Amir itu terus membawanya ke klinik yang berdekatan. Mujurlah Amir tidak apa-apa. Dia cuma mengalami luka-luka kecil sahaja. Itulah kawan-kawan, kita mesti berhati-hati semasa berada di jalan raya. Tidak lama kemudian, Amir pun sedar dan dia terkejut melihat Cikgu Hakim berada di sisinya. Dengan wajah yang ikhlas dan mesra, Cikgu Hakim meminta maaf atas kecuaiannya. Amir tercedera. "Maafkan cikgu." Amir dengan senang hatinya. Amir pun memberitahu dalam yang bersalah kerana tidak berhati-hati. Begitulah kawan-kawan, niat di hati untuk membantu keluarga adalah satu sifat yang mulia. Namun, kita mesti memikirkan keselamatan diri dahulu. Sekiranya kawan-kawan telah melakukan kesalahan, janganlah malu untuk meminta maaf kepada orang yang mengakui kesalahannya, akan dipandang mulia. Itu sahaja cerita saya dan kisah yang saya ingin menceritakan. Sekian, terima kasih.